dia banyak cara nak jatuh kita ni antaranya terkejut tergempak panggil berucap ini bukan konvensyen pakatan harapan ini konvensyen atau kongres keadilan tapi orang putih kata politik is a speech orang politik ni dia jemput dia cuba juga musi. Presiden, negara-gan pimpinan, perasaan saya sebenarnya bercampur baur. Malam tadi selepas pengumuman keputusan. Ketika yang menang sedang menyambut gembira, saya memilih untuk menemani saudara Fizi turun dari batas. Saya hantar dia ke kereta Kami berpeluk dan bersalaman Kami saling minta maaf Dan Saya harus jujur mengakui Saya takut kehilangan beliau dalam parti kita. Saya sekarang sedang bercakap dari hati saya. Saya teringat pesan Sedina Ali. Kalau kita sampaikan sesuatu daripada hati kita, dia akan sampai pada hati orang yang mendengar. Al-kalamu idha kharaja mina qalbi dakhola ila qalbi kalau kita sampaikan satu dari hati dia akan sampai pada hati orang yang mendengar saya jadi timbalan ketua pemuda ketika profisi masih belajar dan bekerja di london selepas 10 tahun beliau balik di johor inilah saya sambut beliau dari singapura cross tambak Johor dan kami bincang hal tujuh seterusnya beliau pilih untuk sertai Petronas kemudian menjadi speech writer saya sebagai ahli parlimen 2008 dan ketika presiden menjadi penasihat ekonomi Selangor dalam satu penerbangan dari KL ke Mesir menyertai satu persidangan saya presiden Dr Badrul Amin dan Dr Azman Hussein menyertai delegasi waktu itu saya masih ingat persidangan liberal party di Egypt sebab presidennya bernama Ibrahim Anwar dia menjemput ketua keadilan nama Anwar Ibrahim sebab itu saya ingat di sana Datuk Sianuar kata Saif bila saya balik sebagai penasihat ekonomi Selangor, saya nak lantik seorang CEO. Saya terus kata, if you want the best, you should choose the best among my friend. And he is Rafizi. Rafizi kemudian masuk menyertai pejabat penasihat ekonomi. Kemudian beliau memilih untuk aktif di Pandan dan Alhamdulillah beliau bina kekuatan parti di satu kubu kuat barisan nasional sehingga menjadi kubu kuat kita. Saudara saya enggak beliau sebagai adik saya sendiri. Banyak perkara yang saya bersetuju ada juga saya tak setuju. Kami menghormati pandangan masing-masing. Ketika kempen beliau berkata bahawa beliau tak boleh menerima kalau presiden memberi laluan mudah pada orang baru, kemudian terus cepat naik. Saya beza pendapat. Saya sangat terkesan dengan contoh yang Nabi tunjukkan. The significance of competency over seniority. Amru al-As masuk Islam selepas Nabi menang dalam peristiwa Fatul Mekah Selepas 23 tahun Selama 23 tahun Dia tak menyertai Nabi Lepas menang Dan Nabi tawan kota Mekah Nabi Dia baru masuk Islam Tak lama lepas itu Nabi tugaskan dia sebagai panglima perang Tuan-tuan tahu siapa pengikut dia Menjadi tentera dia Abu Bakar As-Siddiq dan Umar Al-Khattab Antaranya Contoh apa Nabi nak tunjukkan? Kalau pun kamu baru, tapi kalau kamu kompeten dan selepas kamu sertai, kamu yakin dengan adilisme. Dan ini parti keadilan parti yang terbuka, kamu tetap ada tempat sekalipun kamu baru masuk ke keadilan. <coughs> parti ini parti terbuka. Dan terhadap perbezaan itu saya sampaikan kepada saudara Fizi. Itu cara kami dalam berunding dan berbincang. Saudara, ketika orang riuh rendah soal nak memposisikan bertanding dalam parti kerana perlembagaan benarkan pemilihan. Saya lebih banyak beri masa untuk duduk dengan beliau. Duduk dengan Izah. Berjam-jam kemudian lapor kepada presiden. Saya tak mahu perkuatkan push factor untuk hilang talent dan bakat kerana susah nak bawa talent terbaik bakat terbaik masuk dalam parti kalau sudah ada sebaiknya kita jaga betul ada beza karena sikap penampilan gaya tapi itulah kekuatan parti keadilan selama ini kita bukan datang daripada satu acuan tidak Karena itulah saya habiskan banyak masa berbincang. Bukan sedikit yang menunggu buat pengumuman Datuk Saif. Buat tunjuk ke mana destini, nak petani itu tidak. Saya kata biar saya buat cara saya. Saya mungkin orang lama. Tak lama penyertaan saya dalam parti, lebih kurang 27 tahun saja. 14 tahun sebagai setiausaha agung keadilan dah ini saya boleh bercakap. Saudara, Hari ini saya nak sampai ke tiga pesan. Pertama kepada Presiden, from the bottom of my heart. Datuk Sri 2 September 1998, Datuk Sri terpecat. Saya setiausaha Agung pemuda, pemuda AMNO. Saya Pemuda AMNO. Saya kenal Datuk Sri. Datuk Sri tak kenal saya tapi cara datuk sri dipecat cara datuk sri diaibkan cara datuk sri ditangkap cara datuk sri dipukul separuh mati cara datuk sri diheret ke muka pengadilan mahkamah kangaroo, cara datuk sri dizalimi boleh saja orang macam saya yang bangun tapi jutaan rakyat malaysia bangun untuk membela datuk sri Bukan kerana mereka kenal, bukan kerana Dato' Sri kenal mereka. Tapi Dato' Sri, tak ada manusia yang waras boleh duduk diam apabila seluruh instrumen pemerintah waktu itu digunakan untuk melanyak Dato' Sri seorang. Dan hari ini Alhamdulillah, saya nak sebut beberapa perkara. Yang pertama Dato' Sri, Credibility is the foundation of leadership. Selama Datuk Seri masih memegang kepada credibility ini, percayalah Datuk Seri akan menjadi glue kepada seluruh anggota parti dan ini jugalah yang akan menarik sokongan rakyat. Semalam ucapan perasmian Datuk Seri jelas. Datuk Seri fokus on the future. Datuk Seri impikan sebuah negara yang akan melonjak dari segi kehidupan rakyatnya baik ekonominya kemas sistem pentadbirannya nak mengangkat semula nama baik negara kita membela setiap golongan lapisan rakyat bermaksud the truth about your leadership ialah datuk sri focus on the future jelas sebab itu datuk sri berjiwa besar minta maaf kerana selama 2 3 tahun ini Datuk Sri terlalu fokus kepada premiership tugas nak angkat semula negara kemudian Datuk Sri kata minta maaf sebab Datuk Sri mengabaikan tugas parti sebagai presiden tetapi Datuk Sri segera sebut mula Jun Datuk Sri akan peruntukkan sehari dalam seminggu untuk urusan parti <coughs> Datuk Sri izinkan saya menjadi orang yang paling keras menegur Datuk Sri kalau Datuk Sri tak buat Maksudnya ada jurang antara yang Datuk Si cakap dengan yang Datuk Si buat. Saya akan jadi orang yang pertama menyanggah kalau itu tak berlaku. Saya bukan ada apa dah. Umur dah 62 tahun. Bertanding banyak kalah daripada menang. Kalah bertanding, Datuk Si bagi peluang. Bertanding empati kalah. Oh kalah, Datuk Si kata dalam kalah pun bagi satu kemencian penting. Tapi Datuk Seri Bagi kemencah penting sekalipun Datuk Seri Saya nak bagi tahu saya berpegang kepada Ya Ayuhal Mudassir Kum Faanzir Arise and won Saya akan bangkit dan saya akan tegur Sekalipun bangkit dan tegur itu Akan membawa kepada saya hilang jawatan Saya tak ada masalah Datuk Seri ya Abu Talib pernah bagi tahu dengan nabi cukuplah musuh sedang target kamu boleh tak kamu slow sikit nabi kata apa even if they put the sun in my right hand and the moon in my left hand untuk saya tinggalkan perjuangan dakwah ini saya tidak akan tinggalkan sama sekali yang ini juga adalah pegangan yang saya nak bawa tuan si tak, tak mudah kita nak cakap tentang kebenaran Datuk Sri memang tak mudah sangat sukar sebenarnya Datuk Sri nak cerita tentang kebenaran ini saat Datuk Sri sampaikan kebenaran akan ada dua reaksi berbeza. yang bijak akan merenung yang bodoh akan tersinggung Datuk Sri saya ingatkan Susah meyakinkan lalat bahawa yang lebih indah itu ialah bunga. Ini bukan saya kata. Ini Imam Syafi'i kata. Jadi selalu kebenaran, keadilan, kebenaran, keadilan akan ada dua reaksi. Yang bijak, dia merenung. Yang bodoh, dia tersinggung. Dan susah nak yakinkan lalat bahawa bunga lebih indah dari sampah ini pesan siapa? pesan Imam Syafi'i sekarang Datuk Sri pemilihan parti akan ada yang luka parah akan ada yang tersinggung Datuk Sri pikul tugas berat untuk apa? untuk pujuk balik saya teringat Perhimpunan Agung Amno di hujung-hujung ketika Datuk Seri hubungan dengan Dr. Mahathir sangat tegang ucapan penutup Pimpinan Agung UMNO Datuk Si sebut pantunnya akar hidup meresap-resap akar mati dalam perahu terbakar kampung nampak asap terbakar hati siapa yang tahu Datuk si, <tuk> si ramai ni perwakilan ni Datuk Si ada yang hadir siri jelajah Rafizi ada yang hadir jelajah Nurul Izzah akan ada yang terbakar hati Datuk Sri tak nampak tugas Datuk Sri sebagai bapa Datuk Sri bukan hanya bapa kepada Nurul Izzah Datuk Sri bapa kepada kami semua <Susuk> saya mudah mak saya buta huruf namanya Rubiah Sariot diorang orang Singapura nama pun Sariot Jawa tapi walaupun Jawa tak reti baca tak reti menulis mak saya lah kalau Jawa Fatina memang hebat lah ya apa bagaimana bagaimana saya tak faham saja lagu tu Mengurusi pun kata dia ambil 10 minit mana mungkin 10 minit bagaimana saja saya kira dekat 6 minit dah tapi tak apalah saya pernah pesan jika tak dihargai bawalah hati kamu pergi jika dihina mundur sedikit langkahmu anak ini bukan soal takut atau mengalah ini tentang kita yang masih punya hati untuk memanusiakan manusia saudara karena <tuk> itu saya terkejut tergempak macam ni ni nak sampaikan pesan terakhir kepada pimpinan bermula daripada Nurul Izzah sampailah ke bawah soalan yang pertama ialah tentukan segera jawab soalan pertama what difference will you make bila diberi amanah What different will you make bila diberi amanah? And how will you make a different? Ingat, lepas ini tak ada rehat. Izah boleh pergi Mekah sekejap, balik, tapi sebelum pergi Mekah atur dulu. Ramanan, Amir, Tokmin, Likang. Sabah sedang menanti. Berunding dengan parti-parti sahabat, berunding dengan parti kawan kurangkan pertembungan kemudian cerahkan peluang kita untuk menang dan kesan Pelan Raya Sabah akan ada knock on effect kepada Pelan Raya Nasional ini tugas besar yang menanti kepimpinan di atas <Susuk> saudara sedang membawa harapan yang di bawah ini ada yang datang daripada Negeri Sembilan naik motosikal si. kemudian duduk homestay bawa bekalan sendiri ada? Saya tahu. Ada semalam dari Pulau Pinang. Minta jumpa saya datang dua kereta. Oh, daripada Pulau Pinang datang ke sini. Dua kereta. Tinggalkan semua pekerjaan. Itu belum termasuk dari Sabah Sarawak. Mereka datang kerana komitmen. Mereka datang bukan kerana kedudukan JLC, jadi menteri, jadi ahli majlis, jadi esko. Tak ada. Mereka datang kerana mereka cintakan perjuangan ini. Apabila mereka telah mengundi dan meletakkan semua yang di atas, yang di atas pertama kena sedar diri. Anda telah diangkat, anda punya tanggungjawab dan anda akan dipertanggungjawabkan. Alhamdulillah, Datuk Sri. Begitulah ucapan saya. Kalau terkasar, saya minta maaf Datuk Sri. Orang kata Saifuddin ni yang cakap ala apa pun. Anwar buat semua betul. Dia takkan sanggah apa pun. Tapi saudara, tak macam tu. Semalam 40 minit saya bercakap melalui telefon dengan Datuk Si. Ya. Yeah. Kos, saya cerita momen-momen terakhir saya dengan Rafizi. Saya sebut. Datuk Si kata, so kind of you, saya. Okey lah, at least dia rai jugalah. Hak saya buat. Okey. Kalau dia kata go to hell berat. Kalau dia kata go to hell saya pun lain lah berucap hari ni lain lah. Ya. Tapi saya tahu Datuk Seri tak ada sebab untuk kami question Datuk Seri. Tak setia kami, kasih sayang kami kerana pertama usia Datuk Seri lebih berbanding kami. Yang kedua pengalaman Datuk Seri lebih dari kami. Yang ketiga pengorbanan Datuk Seri lebih daripada kami. Yang ketiga harapan ahli parti, harapan rakyat, harapan rantau ASEAN dan harapan umat Islam dunia juga tertumpu pada Datuk Seri. Datuk Seri tunaikanlah tanggungjawab itu. InsyaAllah. InsyaAllah Datuk Seri. Saya walaupun bergelar ahli biasa, anggota biasa daripada cabang kulim badan baru, saya akan tetap memberikan sumbangan sahabat daya untuk parti ini. Ya. Tak, tak ada apa lagi lah yang dapat saya ungkap itulah kalau terkasar cara saya berucap saya minta maaf dengan Datuk Sri kepada rakan-rakan saya biarlah kita doa mudah-mudahan sahabat kita saudara Fizi diberikan kesihatan yang baik dilembutkan hatinya Rabbana bainana wa baina qaumina bil wa anta khairul fatihin lembutkan hati dia untuk melihat bahawa kita dan keluarga besar keadilan ini walau ada perbezaan kita masih mengharapkan beliau akan terus memberikan sumbangan dalam parti kita yang kita sayangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.